Hai semua, Assalamualaikum. Kembali bersama dengan Anim. Untuk kali ini, kita nak melihat apa yang menarik yang berlangsung di International Construction Week ataupun ICW 2024 dan Build Expo. Yang mana ini antara yang pastinya pemain industri, penggiat industri dan juga mereka yang akan bersama-sama melihat apa yang menarik keunikan tarikan pada ICW 2024 yang berlangsung pada 22 hingga 24 Oktober 2024. Jadi apa tarikan utama? Jom sama-sama kita melihat kat dalam ni. ICW 2024 merupakan program kali ke-24 yang dianjurkan oleh CIDB sejak penganjurannya bermula pada tahun 1999 dan Build Expo merupakan penganjuran kali kedua bermula pada tahun 2023. Penganjuran ICW dan Build Expo 2024 adalah untuk mengumpulkan pakar-pakar sektor pembinaan dari dalam dan luar negara bagi berkongsi maklumat, ilmu pengetahuan dan hasil penyelidikan berkaitan industri pembinaan. Pada tahun ini, dianggarkan 10,000 pengunjung yang akan menyertai ICW dan Build Expo yang bertemakan Envisioning the Future of Construction. Antara program yang terdapat di dalam ICW 2024 adalah seperti persidangan, seminar, pameran dan padanan perniagaan. Setelah mencatat jualan 494.3 juta tahun lepas, Minggu Pembinaan Antarabangsa atau ICW 2024, Pameran Industri Pembangunan dan Pembinaan Antarabangsa Malaysia Build Expo menyasarkan hasil jualan sebanyak RM1 bilion pada tahun ini melalui sesi-sesi padanan perniagaan antarabangsa. Hari ini kita telah melaksanakan pembukaan rasmi kepada Minggu ICW 2024. Ianya adalah kali ke-24 kita adakan sejak CIDB meraihkan ICW ini. I'm proud to announce that for the first three quarters of 2024, the construction sector has soared, recording an impressive 17.3% GDP growth. This marks the first double-digit growth we have achieved since 2014. The construction industry stands at the brink of a profound transformation, driven by the increasing integration of technology such as AI or artificial intelligence, machine learning and robotics. These technologies are no longer futuristic concepts. They are reshaping everything from project design to on-site management, enabling faster, safer and more efficient construction processes. ICW 2024 serves as the perfect platform to showcase this innovation. Industry giants like Microsoft, Amazon Web Services and Google have chosen Malaysia for their data center expansions due to our strategic location, robust infrastructure and supportive government policies. This symbiotic relationship between the construction technology and data centers will be pivotal in driving Malaysia's leadership in both in its industries. Bertemakan Envisioning the Future of Construction ICW 2024 sorotan utama acara tahun ini ialah sidang kemuncak tinjauan pembinaan yang menyediakan platform strategik untuk perbincangan peringkat tinggi. Saksikan kompilasi acara perasmian ICW 2024 anjuran CIDB. Kurangnya 10 buah negara telah hadir untuk membeli barangan kita dan kita berharap sales volume yang kita boleh jana daripada Minggu ICW kita ini boleh mencecah kalau tidak lebih daripada 500 million yang kita jangkakan. Diharapnya kita akan mencapai value RM1 bilion pada tahun ini.